Hai semua, Assalamualaikum. Semalam saya baru selesai buat performance dengan Manifesto. Kita buat lagu dah hidup. So hari ni free, buat family pergi makan. Kita makan dengan Papa Ritz. Buat Aryan. Aryan. Hey. Hai. Hai. Pahal, pahal. Okay, ibu. Ibu. Aryan, okay. Ciao. Selamat berhujung minggu semua. Oh, dah sampai. Kuih tiaw.